Nanti bila jadi famous graphic designer, mesti cari you. Dari rambut pendek sampai dah panjang berkembang je ni. You tak boleh, you know, live with the best seller your whole life, you know. Tapi hantar also macam nak sambung graphic design ke? Lah, susah juga nak juggle dua benda yang sama kan. Dalam hidup kita ni, kita kena ada tiga jenis hobi. I tahu eh jalan tengok you perform, but you're growing some crowd kan?